mungkin kita kawan-kawan sekolah kita, bukan kawan sekolah kita semua bukannya kerja production kan. Bukan dalam bidang-bidang kreatif ni. Ada yang kerja mungkin engineer ke, doktor ke apa kan. Ada yang buat bidang lain. Tapi nanti diorang akan contact kita. Sebab mungkin diorang kata, aku perlukan orang untuk buat photo collage lah. Kan? Sebab kenapa dia pernah nampak kita pernah post kita punya hasil kita. Atau kita pernah post kita punya portfolio. Itu menunjukkan kita dah create kita punya brand awareness lah. Brand awareness tu dari segi kita ni memang orang kenal kita untuk suatu skill tu, set of skill. Contohnya kita seorang graphic artist, orang tak kagau kita nak suruh kita cat rumah kan. Ni ada buat perkhidmatan cat rumah ke? Tak ada kan? Orang kan kalau kita contoh, ada buat photo collage ke? Ataupun anak aku kahwin tu hari tak buat lagi album. Kau boleh buat tak design satu wedding album untuk anak aku wedding kan? Benda macam tu kan? Ataupun mungkin kawan-kawan sekolah kita ada separuh yang dah jadi CEO kan, akan contact kita, dia kata I nak buat company punya rebranding balik lah. I nak buat satu company logo, I nak buat ni semua, you boleh buat tak? Sebab kenapa? Sebab kita sendiri tanpa kita sedari kita dah create kita punya brand awareness. Okay? So benda ni ambil masa lah. Benda ni tak akan masa, hasilnya tak akan nampak sekejap. So benda-benda yang kita buat ni sebenarnya, benda ni kita nak kata dapat instant result tak ada. Benda ni ambil masa tapi di mana di sini di mananya orang menggunakan Facebook ad, ataupun menggunakan advertisement untuk mendapatkan result dengan cara yang mudah dan cepat. Dia bukan mudah lah, sorry. Dengan cara yang cepat dia nak dapatkan result. So, bila contoh kita dah buat Facebook page ni, saya sarankan juga ramai hasilkan juga satu Instagram page. Buat satu Instagram account. Macam kita tahu Instagram dia tak macam Facebook. Facebook kalau kita ada satu personal page dan satu personal page, contoh macam saya Suzaidi. Itu saya punya personal page saya untuk Facebook saya. Dan bila saya nak buat satu Facebook page atau business page, saya boleh buat multiple business page dalam satu Facebook account tu. Contohnya macam ni Facebook saya, dan saya boleh admin dan saya boleh manage pun beberapa page-page yang lain. So saya boleh manage beberapa page-page yang lain untuk ni. Tapi untuk Instagram dia berlainan pula. Instagram satu email account hanya link satu page. Jadi contoh kamu ada satu email account yang dah memang kamu guna untuk kamu punya personal. Jadi kamu buat satu lagi account untuk hasilkan satu dia panggil professional page. Apa beza Instagram personal dengan Instagram professional? Sekarang saya tak boleh share screen phone lah. Tapi kalau kamu buka Instagram account kamu sekarang, kita buka Instagram ni, telefon kita buka satu kita punya Instagram account kita buka satu kita punya Instagram apps kita. Kita buka Instagram apps kita ni. Dalam Instagram apps kita ni, kalau contoh kita klik dekat bahagian butang ikon sebelah kanan bawah tu, kita akan nampak kita punya personal ni kan. Kalau kita tengok, kalau kita personal page, kita hanya akan ada contoh macamnya edit profile, begitu sajalah. Contact Tapi kalau kita dah tukarkan kita punya page tu kepada professional, ataupun kita ada satu professional page, kita akan ada satu bahagian dipanggil insight. Antara kelebihan insight ni, dia akan bagi kita satu overview macam mana kita punya performance, page performance kita. Untuk setiap hari, untuk setiap masa. Insight ni sangat penting. Facebook dalam Instagram insight ni, ada orang dia tanya nak post Insta kau berapa? Saya kata terpulang pada followers anda juga. Ada orang bagi tips lah. Dia akan bagi tahu, nak post certain time. Macam saya cakap orang kalau nak post, you jangan post time awal pagi, contoh pukul 8, pukul 9. Tapi tu dululah masa time sebelum MCO semua. Sebab time tu orang travel. Orang mungkin tengah drive ke apa kan. So orang tak ada masa nak scroll. Selalu you akan post pukul 10 pagi ke atas. Time lunch ke you post, ataupun you boleh post awal pagi contoh pukul 6 lebih ke, kalau nak post pun boleh, kalau jenis awal pagi lah. Ataupun you post
Lepas tu orang dah balik kerja contoh pukul 7, pukul 8, boleh you post. Dan benda ni you kena try and error sebab certain people, different followers, different style. Okay, ada separuh orang followers dia contoh memang contohnya followers dia memang jenis tengah malam aktif. Contohnya kita ambil lah, macam sekarang ni kita selalu dengar perkataan streamer kan, orang yang stream. Streamer ni dia gamers lah, kebanyakannya gamers lah. Okay, memang gamers kan, so main game. So kalau kita tengok streamers ni banyak aktif tengah malam. Okay, dia akan buat stream tengah malam, dalam pukul, bukan tengah malam lah, dalam pukul 10 dia akan start streaming. Akan start streaming sampai pukul 10 pagi. 10 pagi lah, sampai pukul 12 pagi. 12 tengah malam lah, dia akan post sampai ni. Dia akan main game lah 2-3 jam kan dekat situ. Sebab kenapa? Sebab time tu time peak ramai orang online nak tengok dia main dia streaming. Saya ada juga jumpa streamer yang akan stream pukul 10 pagi. Ramai juga tempat tu dia dah memang famous dia memang dah famous. Jadi dia letak pukul berapa pagi pun tak apa. Orang akan follow. Janganlah buat pukul 3 pagi sebab orang kebanyakan dah tidur kan, atau 4 pagi. Dia buat 10 pagi. Ramai juga viewers dia, tapi sebab kenapa? Sebab dia famous. Tapi untuk orang baru saya sarankan jangan buat lah. Okay? Sebab salah satunya, contoh kalau you streamer, time tu ramai orang bekerja. Kan? Ramai orang bekerja, kalau student pun mungkin tengah buat assignment, tengah kelas kan. Jadi tak ada orang nak tengok streaming you. Hanya sekarang ni sebab ramai orang duduk work from home jadi orang akan tengok lah. Mungkin sebab salah satu saya tengok sekarang ni trend ada streamer dia buat pukul 10 pagi sebab dia tahu kebanyakan orang work from home. Bila work from home ni you boleh buka multiple tab. Okay, so super juga Instagram. Bila you nak post tu, dengan ada insight ni, dekat insight ni kalau you tekan dekat bahagian tadi saya tunjuk tadi, you pergi kat profile you turun dekat bahagian profile tu, bawah edit profile you akan nampak ada promotion, dekat tengah-tengah tu insight. Bila you tekan insight ni dia bagi satu chart. Okay, dia akan cakap berapa ramai followers you akan hilang. Okay, dan dia bagi satu, kalau kita tengok dekat bahagian tu, ada satu bahagian dia panggil overview. Dekat overview you ni dia ada bagi satu macam chart Okay, graph dia tunjuk you punya followers aktif pukul berapa, yang you dapat berapa like semua, hari apa semua dia akan cakap kat situ. So tu semua sangat penting. So kat situ you boleh study. Okay, you letak satu, you buat test dalam seminggu 2 minggu. Okay, you letak 2 minggu lah, paling lama letak dalam 2 minggu, you dah boleh nampak pattern. Bila dah nampak pattern, you try follow pattern tu. Okay, pattern tu tak semestinya satu benda yang confirm lagi berjaya. Then you try follow pattern tu dengan konten yang quality content dengan quality content yang sama. Okay, jangan buat konten yang tak sama dari segi contohnya standard ke ataupun quality dengan content quality yang sama. Then you tengok, you try follow pattern tu. Kalau you nampak okay, pattern ni dah berjaya, then you follow lah pattern tu. Dia masalah kadang-kadang bila kita tak tengok insight-nya betul-betul, kita main post je suka hati, kita kata kenapa tak ramai orang like kita punya post. Sebab kita kena tahu Instagram dia tak macam Twitter. Instagram dia punya algorithm dia macam Facebook sikit. Dia kena ada orang like, dia kena ada engagement. Nanti saya cerita sikit bagi engagement sebab benda ni sangat penting. So bila tak ada orang like tadi ni, walaupun kamu buat konten, kamu selalu kamu post konten, tapi kamu tengok tak nama orang like. Sebab kenapa? Sebab salah satu sebab dia kamu jarang post. Okay, dia mula pemilih dia kamu kena selalu post. Bila kamu selalu post, dia akan keberhasilan, dia akan naikkan post kamu. Selalu post tu janganlah post contohnya setiap 5 minit. Macam contohnya kamu kata, okay hari ni aku nak post, okay satu pukul 9 pagi, lepas pukul 9 pagi pukul 11 saya buat. Satu lagi buat pukul 1. Okay, satu lagi buat. So satu hari kurang-kurangnya you ada dalam 5 ke 6 konten. Okay, you buat satu time gap lah setiap konten tu. You post. Okay, sebab kalau you jarang post you akan tenggelam. Bila post you tenggelam, orang kena scroll. Okay lah, kita test Okay, ni salah satu. Kalau siapa biasa main TikTok, tahu kelebihan TikTok. TikTok ni dia bergantung, saya panggil kalau tak tahu lah, mungkin Ahmad setuju TikTok ni bergantung sebab kalau kita tengok orang yang bukan betul-betul TikTok ni, walaupun orang tak minat TikTok, bila dia buka TikTok, ini yang kalau kita tengok dari segi dulu yang kalau kita dengar baru-baru ni beberapa bulan lepas masa zaman Donald Trump dulu,
diorang nak dapatkan algoritma ataupun nak dapatkan back-end access untuk TikTok. Salah satunya pasal benda ni lah, algoritma TikTok ni. Itu kita ambil TikTok bila kita buka TikTok, kita tengok kita perasan tak kadang-kadang kita boleh akan habis masa dalam sejam ke 2 jam dengan TikTok. Kita scroll je video TikTok dengan konten-konten dia. Kita akan like, kita akan bagi komen atau kita akan scroll je. Okay? Tapi kalau kita perasan, trend tu dulu sebenarnya dah berlaku dekat Facebook. Kalau kita perasan dulu ada orang main Facebook sampai 2 jam, 3 jam ada. Betul tak? Sampai kita pun fikir, ni kerja apa sebenarnya? Apa semua benda setiap kali nak post kan? Macam tak ada kerja kan? So, tapi ada masih lagi orang saya perasan masih ada Facebook addiction macam tu tapi dah kurang sekarang dia lebih kepada orang banyak kepada TikTok. Kalau tengok Instagram pun sama. Itu sebab bila saya cakap tadi kenapa jangan bagi Instagram kita jangan jarang post sangat juga. Sebab kenapa? Sebab bila kita jarang post kita akan tenggelam. Bila post kita tenggelam, kalau kita notice orang akan buka Instagram, even kita diri kita sendiri berapa banyaklah kita akan scroll ke bawah Instagram tu. Worst kan tu after kita dah scroll mungkin dalam 6 gambar, 10 gambar, kita akan refresh, kita akan cuba refresh ataupun kita dah tutup. Ataupun kita akan search siapa yang kita nak tengok. Itu je. Contohlah kita stalking kita punya ex kan. Kita punya ex kan kita nak stalking, kita search lah kan. Jangan stalking ex lah dan dia melawak ni. Di sini jangan stalking ex kan. So, kalau kita notice, kita akan scroll tak banyak. Itu sebab kenapa boleh, kita pastikan jangan kita punya Instagram post kita tu tenggelam. Dia macam Facebook lah. Facebook bila kita jarang post kita tu akan tenggelam. Tapi sekarang ni saya notice Facebook, satu lagi, dia membantu untuk orang-orang yang jarang post ni. Sebab kalau kita notice sekarang ni Facebook ataupun Instagram, bila kita jarang post, nanti kita akan dapat satu notification dia katakan, salah satu kontak kita ada post satu. Sebab kenapa dia akan detect, dia kata dia ni jarang post. Lalu bila kita post, orang tu post, kita akan dapat notification. Kita sebagai followers akan dapat notification. Ini salah satu cara dia nak tolong orang-orang yang kurang aktif. Kenapa? Sebab bila dia letak notification tu, dia nak kita tengok post orang yang jarang post ni dan kita akan like. Bila kita like, orang kat sana, dia ada side ni human nature. Bila orang like gambar kita atau orang komen, kita suka. Bila kita suka, dia akan encourage kita untuk post lebih banyak konten. Itu tujuan dia. Dia bukan saja tolonglah dia ni yang dah jarang post, tak ada. Dia nak encourage orang di ada parti tu untuk hasilkan lagi konten. So kalau kita kurang post, jangan putus asa. Tapi dalam masa sama jangan selalu kurang post juga. Sebab sekali-sekala dia akan bagi notification kepada followers kita. Contohnya dia kata Irwin has posted something on Instagram. Sebab mungkin Irwin kurang aktif dalam Instagram. Contohlah saya pakai nama Irwin sebab dah nampak Irwin. Sorry Irwin So bila dia post kat situ, dia actually nak kita like gambar Irwin tu. Bila kita like gambar Irwin, dia akan bagi encouragement kat Irwin untuk post lagi konten. Itu je. Okay. So itu salah satu taktik dia lah dia nak ni. Tapi macam saya kata jangan post kita tenggelam. So tak nak post kita tenggelam, salah satunya kita kena aktif dalam social media ni. Kita suka tak suka kita kena aktif. So kalau kita nak try, kita tengok macam kat Insight. Tadi saya kata Instagram Insight tu, kita tengok pattern kita dengan followers dan dari situ kita dah dapat nampak pattern followers kita pukul berapa dia orang akan like dan apakah hashtag yang sesuai yang kita rasa followers kita akan follow. Okay. Saya sarankan jangan, saya tak tahulah kalau sini ada yang pernah buat sebab sekarang ada aktif lah macam perkhidmatan macam get more followers. Saya sarankan kalau boleh jangan dapatkan followers macam tu. Kalau boleh, dapatkan genuine followers jangan dapatkan followers yang kita beli ke apa. Kita cuba dapatkan genuine followers. Dah ada ayat dia, saya lupa. Nanti saya akan jumpa dalam nota ni, ada saya tulis. So, ni kat sini dia tunjuk macam mana dia nak linkkan Instagram account dia dengan Facebook page dia. So, kalau kat sini, dalam sini juga. Kalau kita tengok dekat dalam ni. Dan satu lagi. Apa saja dah. Kita pakai benda ni juga.
dengar. Video ni sometimes rendah sangat. Sometimes rendah sangat. Saya tak clear cikgu. Sekejap saya check balik. Maaf saya. Saya tengok balik. Terjemah Okey. Radio cikgu tak jelas. Okey, sekejap Saya tekan mic jap. Testing 1, 2, 1, 2. One, two. Yang ni okey tak? Dah clear ke? Better ke? Okey. Tak tahu kenapa. Mungkin ada punya angin kuat sikit lah ni. Cuma ada lagging sikit. Oh, ada lagging latency. Ini saya kurang pasti kenapa ada lagging ni. Okey. Cuma ada lagging. Saya daripada tu okey. Harap semua okey. Okey, kita balik daripada sini Okay. Sebab dia dah berubah sedikit Facebook. Nak linkkan dengan Instagram account kita Kita tengok balik. Okay, ni kalau ikut setting lama lah. Main kod. Sebab saya pakai laju Unify ni. Laju ni internet ni. Tak tahu kenapa. Kita tengok sekejap. Ada bantuan ke? Fast.com. Tengok speed laju ni. 110 ni. Okay. Kita balik sini dulu. Okay. Android. Dia dah berubah-ubah masalahnya Instagram ni. Facebook ni. Jadi kita nak link dengan ni. Sekejap. Clear, ada reverb cikgu. Alamak, minta maaf lah. Saya cuba sebab yang ni saya pakai, cuba saya try ya, satu lagi. Namanya sampai sana. Ni dia memang ada kemas sikit lah. Tak boleh buat apa lah. Sebab saya dengar clear. Okey, cikgu Aisyah kata dia dengar clear. Okey, minta maaf banyak-banyak. Okey.